Assalamualaikum and hi, my name is Muhammad Farish Danial bin Afandi. My matric number is F1141. Today I'm gonna tell you about the introduction. A conflict of interest occurs when an employee's personal interest interfere with their professional duties and responsibilities. Maksudnya, bila seseorang pekerja lebih utamakan kepentingan peribadi berbanding tanggungjawab kerja dia. Contohnya, dia buat keputusan bukan untuk kebaikan syarikat, tapi untuk diri sendiri atau orang terdekat. Dalam industri hotel, benda ini sangatlah penting sebab ia melibatkan kepercayaan pelanggan. Kalau tak dikawal dengan baik, ia boleh menyebabkan keputusan yang tak adil, merosakkan reputasi hotel dan juga menjejaskan prestasi perniagaan secara keseluruhan. Thank you. Hi, my name is Ahmad Mustaqim and my number metric is 1159. Right, so to understand this case, we need to look at the background first. Surabaya Resort and Spa is not just any hotel, it's a 5-star resort in Langkawi, and its reputation is built on quality service and strong ethical standard. So, customer and business partner already have a high level of trust in the hotel. Now, the issue comes in with the procurement manager, Miss Aisha. She plays a very critical role because she in charge of choosing suppliers and handling purchasing decision. And in a hotel, this is a big deal because it affects everything from cost to service quality to overall operations. At first, everything seemed normal, but over time, her decisions start to raise questions. Instead of focusing purely on the hotel best interest, her choices were influenced by personal connection and benefits. That's where the conflict of interest begins. So, instead of fair and objective decision making, the process becomes biased, and this directly impacts the hotel performance and credibility. And because she holds a high level position, the impact is not small. It affects trust, reputation, and even how the whole organization is perceived. Thank you. Assalamualaikum and hi, my name is Muhammad Danial Mirazidi and my number metric is 1165. Today I'm going to present the situation. Situation number 1 is base judgment. Miss Aisyah repeatedly selected tropical tester Sendirian Berhad although the price was higher and quality was poor. Maksud dia buat keputusan berat sebelah. Dalam kes ini, Miss Aisyah pilih supplier yang sama walaupun harga lebih mahal dan kualiti lebih rendah. Ini menunjukkan dia tidak adil buat keputusan secara profesional dan adil. Okey, yang kedua pula ialah direct competition. Her husband own Langkawi Event Solution which directly compete with the hotel event service. Maksud dia kat sini, dia berlaku bila suami dia ada bisnes sendiri yang bersaingan dengan hotel. Ini jadi masalah sebab boleh wujud konflik antara kepentingan peribadi dengan kepentingan syarikat. Okey, yang ketiga ialah issue of position. She use her position to get unauthorized discount for personal use. So kat sini maksud dia guna jawatan dia untuk kepentingan sendiri. Contohnya dapatkan diskaun khas untuk kegunaan peribadi tanpa kebenaran. Okey, yang terakhir sekali ialah violation of confidentiality. Supplier pricing information was leaked to outside party. So maksud dia kat sini, dia bocorkan maklumat sulit syarikat seperti harga supplier kepada pihak luar. Perkara ini sangat serius sebab boleh jejaskan persaingan dan kepercayaan dalam bisnes. Terima kasih. Okey, pada slide ini menunjukkan kesan terhadap hotel apabila berlaku isu etika dalam pengurusan. Yang pertama, loss of trust. Apabila berlaku ketidakadilan atau amalan tidak beretika, pekerja, pelanggan dan pembekal akan mulai hilang kepercayaan terhadap pihak pengurusan. Ini boleh menjejaskan hubungan jangka masa yang panjang. Yang kedua ialah financial loss. Hotel mungkin mengalami kerugian kewangan kerana terpaksa membayar lebih untuk servis yang berkualiti rendah atau akibat keputusan yang tidak telus. Dan yang ketiga ialah damage to reputation, di mana reputasi hotel akan terjejas di mata awam. Bila imej syarikat rosak, pelanggan mungkin hilang keyakinan dan memilih pesaing yang lain. Kes seterusnya ialah internal problems, iaitu masalah dalaman akan berlaku apabila pekerja rasa tidak dilayan dengan adil.
Ini boleh menyebabkan moral pekerja menurun dan produktiviti terjejas. Dan akhir sekali, legal risk, di mana hotel juga berisiko menghadapi tindakan undang-undang atau siasati kerana melanggar etika dan peraturan. Kesimpulannya ialah isu etika bukan sahaja memberi kesan kepada imej, tetapi juga kewangan, operasi dan kelangsungan sesebuah organisasi. Okay, for management response. First, conduct an internal investigation immediately. Number 2 is suspend Miss Aisyah during the investigation process. Number 3 is review all supplier contracts and decision. Number 4 is take disciplinary action of misconduct is proven. Number 3 is strengthen the company monitoring and control system. So, untuk atasi masalah ini, pihak pengurusan perlu ambil tindakan segera. Pertama, mereka perlu jalankan siasatan dalaman untuk mengetahui perkara sebenar. Kemudian, Miss Aisyah perlu digantung sementara. Siasatan dijalankan supaya tak ganggu proses tersebut. Seterusnya, semua kontrak dalam supplier perlu disemak semula bagi memastikan tiada penyelewengan. Jika terbukti bersalah, tindakan disiplin seperti amaran atau pemesyatan perlu diambil. Selain itu, sistem pemantauan juga perlu diperkuatkan untuk elakkan perkara yang sama berulang. Thank you. Assalamualaikum, nama saya Muhammad Nafi Iqbal bin Masudi. My method number is 1120. Okay, hari ni sekarang saya akan terangkan slide driven strategi. Slide ini menerangkan beberapa strategi pencegahan bagi mengelakkan konflik kepentingan dan jika laku tidak beretika dalam organisasi. Yang pertama, mandatory disclosure, di mana pekerja perlu mengisytiharkan sebarang kepentingan peribadi atau perniagaan keluarga supaya organisasi dapat mengesan potensi konflik lebih awal. Yang kedua, strong policies, iaitu organisasi perlu menyediakan polisi yang jelas berkaitan konflik kepentingan supaya semua pekerja faham batasan dan peraturan yang perlu dipatuhi. Seterusnya, independent review commitment, iaitu penubuhan jawatan kuasa bebas untuk pekerja faham iaitu penubuhan jawatan kuasa bebas untuk menilai keputusan penting syarikat agar lebih telus dan adil. Yang keempat, iaitu etik training juga penting, di mana latihan etika dan takbir dibiarkan secara berkala untuk meningkatkan kesedaran pekerja. Okay, yang terakhir ialah whistleblower protection, iaitu perlindungan kepada pekerja yang melaporkan salah laku supaya mereka berani tampil tanpa rasa takut. Okay, kesimpulannya, strategi ini membantu memastikan organisasi lebih berintegriti, telus dan bebas daripada konflik berkepentingan. So, lastly, I'm going through to the conclusion. Conflict of interest is a serious ethical issue that can affect an organization's reputation and performance. Kesimpulannya, konflik kepentingan merupakan isu etika sangat serius kerana boleh menjejaskan reputasi dan prestasi sesebuah organisasi. Kes ini menunjukkan bagaimana kepentingan peribadi boleh mempengaruhi keputusan kerja dan menyebabkan ketidakadilan. Oleh itu, organisasi perlu mengamalkan ketulusan, kejujuran dan accountability dalam setiap keputusan bagi memastikan kepercayaan semua pihak dapat dikekalkan. Thank you. So, for this slide, I'm going to answer for all those questions. For the first question is, identify the conflicts of interest. The conflict of interest include biased discussion making, where Mr. Aisha selected a supplier with higher cost and lower quality. There is also a personal relationship conflict as her husband owns a competing business. In addition, there is misuse of position for personal gain and violation of confidentiality by leaking company information. Maksudnya, dia buat keputusan tak adil. Ada kepentingan keluarga, guna jawatan untuk diri sendiri dan bocorkan maklumat syarikat.
Untuk question 2, how could this conflict have been prevented? This conflict could have been prevented through mandatory disclosure of personal interests, strict company policies, ethics training, and proper monitoring system, such as independent review committees. Boleh elak kalau pekerja kena declare awal, ada polisi jelas, training etika dan sistem pantau keputusan. Untuk soalan ketiga pula, what action should management take now? Management should conduct an internal investigation, suspend the employee during the investigation, review all supplier contracts, and take appropriate disciplinary action if misconduct is proven. Management kenalah siasat, gantung kerja sementara, semak semua kontrak dan ambil tindakan kalau terbukti salah. Untuk question yang terakhir, what are the likely effects on the hotel? The likely effects include financial losses due to poor purchasing decision, damage to the hotel's reputation, loss of trust among customers and employee, and potential legal risk. Maksudnya kat sini, hotel akan rugi duit, reputasi jatuh, orang hilang kepercayaan dan mungkin kena tindakan undang-undang. That's all from me. Thank you.